Assalamualaikum. Bila nak buat makeup so smoky. Hai Amba, hai. Assalamualaikum. Kami ni tengah rehat ni, boleh lah tengok Bella. Ha, boleh tengok Bella. Okey. Memang cantik, nampak berkejaya sangat makeup aku ni. Ah, meletup. Ha, Bella pakai lens siap-siap. Lens ni Lancôme Grey, tak silap Bella. Okey. So, let's start it. Okey. Okay. So Bella akan start dengan foundation dulu sebab Bella memang apa orang kata, biar kita start dengan foundation dulu sebab baru kita buat kening dengan mata. Kita start dengan foundation, tapi Bella nampak Bella dah prep dah muka Bella dengan primer Okaya. Primer Okaya Bella dah pakai siap-siap sebab Bella tak mau buang masa lama-lama. Bella dah pakai bubur tempek siap-siap. Kalau boleh tengok kat sini dia macam glow-glow sikit kan. Ni jangan nak tengok lah ni aura ni dua ekor ni jangan nak tengok. Ni satu ni lah, cuba bayangkan tak ada dua ni. Nah, ni pun naik tepi ni tepi. Biasalah hormon orang perempuan tengah bulan mengambang. Biasalah kan. Haa, merah nak ngasih. Sikap tu ngasih. Bella dah letak muka Bella dengan power minimize. Okay, Bella akan kecil-kecilkan Bella punya lelang rumah tu. Bella dah letak dah power minimize by Bella. Okay. So ni adalah pinggan. Pinggan daripada Sephora. Boleh beli dekat Sephora tau. Ni adalah pinggan foundation. Sebab Bella nak mix sikit Bella punya foundation. Of course lah, I mestilah I pakai Okaya. Okaya nak habis dah Okaya sebab Bella dah pam-pam banyak. Okay, so Bella akan ambil coat light. Okay, coat light Bella akan mix sedikit dengan coat dark. Sebab apa Bella mix? Sebab Bella nak begini, Bella nak dapat shade Bella yang betul-betul Bella suka. Okay, maksud dia Bella suka color gelap-gelap sikit. Bella suka cerah-cerah sangat. Tapi kalau cerah sangat, tapi gelap sangat pun tak boleh. Dia kena padankan color skin. Tapi kalau untuk kalau untuk makeup ni, tolong ambil yang orang kata apa? Foundation yang natural. Oh, tu saya pakai putih-putih sangat. Putih-putih nak pergi mana? Tambah kalau orang kulit gelap, dia pakai foundation putih, dia akan nampak awal kelabu lah. Ha, so kena orang kata apa? Kena pandai pilih hampa punya foundation tu, tau. Kalau nak pakai makeup terutama tengah hari ni kan, tolonglah pakai foundation dengan primer. Okay, primer. Moisturizer dengan primer, tolonglah prep betul-betul yang punya skin. Kalau tidak tengah hari ni, kan duduk kat tepi pandai, ada cayak tu lah, ada berpeluh misai hidung. Okay, lepas tu pergi gosok, lepas tu pula habis foundation pun lari kot tu. Lari kot ni, menilih ni bergarih-garih bawah mata. Tu sangat gila ni. Ha, kena tengok kalau tidur tak henti. Kan. So Bella akan ambil, okey. Yang ni foundation light. Okey, Okaya Malaysia. Okey. Kalau pun nak campur pun campurlah Huda Beauty ke Nars ke, tak ada masalah. Tapi kalau Bella pengantin, Bella akan pakai foundation Okaya and Bella akan mix dengan Huda Beauty or Nars. Tapi kebanyakan Bella mix dengan Huda Beauty lah. Okey. Tapi ni untuk daily, untuk pengantin lah tu Bella mix. Tapi kalau untuk keluar hari-hari, untuk sudut mix habis mana lah kan. Okey. Bella bubuh semata saja Okaya. Okey. So Bella ambil. Okey. So Bella ambil kot dah Bella letak sikit. So Bella blend well. Okay, this foundation from Okaya Malaysia and coat light, and I mix sikit dengan coat dark. Okay, so Okaya ni Bella nak habak, main nak habak. Saya dah habak foundation lain. Tak ada masalah. Semua foundation kita share hari ni kan. Hak mana sesuai, hak mana tak sesuai kan. Okay, kalau Bella, foundation Okaya ni dia ada 3 shade. Light, medium and dark. Semua cantik color dia. Tolong kenali hampa punya skin dulu. Okay, macam tengok tengok diri muka. Aku ni nak kata putih tak putih sangat. Hitam pun tak hitam sangat. Sedang-sedang. Yes, coat medium. Okay. Kalau macam, contoh, ay, putihnya aku. Putih gebu ni. Coat light. Macam hitam manis kulit saya ni. Sebab saya sebelum ni pakai coat cerah kelabu. Okay, makna dia tu coat hitam manis. Coat gelap, coat tan. Okay, pakai coat tan. Ha, coat gelap tau. Kalau jangan tersalah pilih sebab lagi kalau contoh kulit tan. Mix dia pakai dengan Okaya. Contohlah pakai foundation Okaya coat light ke medium ke, dia akan jadi kelabu lah sebab dia tak masuk kita punya skin. Kalau Bella ni, Bella coat medium lah. Coat light pun masuk sebab light kita boleh natural kan, shading sebagainya. Dia natural lah. Tapi kalau Bella untuk hari ni, Bella ambil coat light dan coat dark. Sebab Bella suka mix. Kalau suka mix, kalau tak suka mix, tak payahlah mix kan. Okay.
Biasalah ada anak lah ni tak cukup nak tenor. Bila nak bubur lama bila tak pakai corrector kan. Sebab kalau pakai corrector, dia macam cover sikit lah. Korek teori ni. Korek teori ni untuk apa? Ha? Untuk menghilangkan kegelapan bawah mata lah. Ha ni ni ni. Ni ada parut-parut ni gelik-gelik ni habur-habur je. Ha, letak je tu tu. Jangan takut-takut lah. Letak je. Ha, letak je gelak-gelak apa gelak-gelak tu habur-habur je. Sebab dia untuk kehitaman. Ha, nah. Dia untuk kegelapan kehitaman pula dah. Kegelapan okay. Dark circle ke parut tanda ke bubuh korektor dulu. Lepas tu baru bubuh. Hello. Ambil span. Ha, okey, dekat gitu. Ha, bubuh gitu. Ha. Ha, tu dia. Ha, baru dah. Barulah mata tu nampak orang tahu mata segar sikit kan. Kalau tidak mata Allah ni lihat dia. Ha, bubuh lagi tu. Tak, sikit bila dia terkeluak, terkenal, terkeluak hati yang mampu aku. Bella ni bukan boleh, dia terkeluak juga. Terkeluak habis segala apa. Ni lah bahasa-bahasa keindahan tu. Boy. Nampak? Tersedap Maggie terkejut. Tengok makan. Sorry lah ya. Oh, tu dia tu. Pasal apa yang dia gelap tu tau, sebab aku terlepok lagi ha. Nah, janji segak. Tak apa. Kita nak pergi lighting sebab merah. Maybe dia tak masuk kot. Tu dia tu. Ni nak pergi mana ni? Okay. Bila dab. Okay. Just dab like this. And be careful. Slowly, slowly. Like this. Slowly. Okay. Look my face. Oh my god. Lips are so beautiful. Okay. Bella pakai corrector apa? Bella pakai corrector rose. Rose, rose, rose. Tiara, tiara. Okay, kalau siapa yang hai yang apa, hai assalamualaikum. Okay, corrector orange ni Bella guna sejak awal 2017. Memang best, sangat-sangat best. Nanti Bella up satu video Bella makeup student Bella di mana muka dia memang banyak gila jerawat. Lepas Bella pakai corrector ni, oh my god, oh my, memang lawa. Di cover, okay. So kita bubuh foundation. Bella tak bubuh concealer dah, Bella bubuh foundation. Alhamdulillah. Ha, untuk maaf Lena terbelahak. Makan nasi banyak tadi ni. Empat pinggan. Nampak percaya tak kalau Bella pakai empat pinggan? Eh, duk eh. Takkan empat pinggan tu kaya kau dah belajar. I makan nasi sesenduk je, okay? Takkanlah I nak makan nasi empat pinggan. Oh, belahan tu kaya kau dah belajar. No. Okay? Jun boleh lah. Jun kan kata empat pinggan, sepuluh pinggan boleh habis. Okay? So, bubur. Bella bubur foundation kaya yang Bella mix tadi. Coat light and medium. Tu dia, medium lah. Bubuh lagi tu. Takkan masalah. You bubuh saja, saya you boleh blend. Okay. Saya mau nyanyi satu lagu. Lagu daripada Bella. Iaitu Adab. Blend. Okay. Faham? You faham tak apa yang cakap ni? Ha? You tak faham ke? Alah, you ni. I dah cakap bahasa Melayu pun you tak faham lah. You mau cakap bahasa Arab ke? Ya khulun sebelah khulun dah fain. Alah khulun dah berdab. Tu dia. Tu dia. Macam nak pergi pada pasir. Ha, nah. Oh, dia khulun dia berkutin. Tutorial. So, furniture. Ayu dip, kodip, kodip. Dia dah kujung, kujung. Ayu dip, kodip. You dah kujung, kujung. Okay. Aku tak main syih. Aku tak paham main syih. Aku tiga suku. Okay. Okay. So you dab. You dab begini ya. Kasih slow. You laju-laju. You nak pergi mana? You nak naik Ferrari ke? You slow. Nampak? Oh my god. You so beautiful. You boleh tengok sendirilah muka I macam mana. So beautiful. Nampak? Baru pakai ni pun dah nampak segok kan? Tu perasan tu. Tak apalah kan? Bila perasan niri-niri. Kan, siapa lagi nak angkat baku? Tu orang angkat tak ada siapa. Nak angkat pun angkat niri lah. Senang buat lari tu. Okay. Hampa dek lagu ni. Dek lagu ni. Ambil span. Basuhkan span tu. Tapi main nak habak betul-betul. Basuh span tu. Tak tahu dia basuh sampai menilih hayang tu. Lepas tu dek. Tak lekat foundation. Jayuk dia cakap belo ni. Belo nak kata oleh ni kan.
Okey, bila nak kata okey, span tu nak basuh ke mana? Basuh-basuh perah dia tu kan. Betul ambil tisu satu, tisu, ambil tok span tu atas tisu, ha genggam pula ramas pula dengan tisu tu. Supaya orang kata apa? Tisu serap ayak tu. Ha, dia rasa basuh saja. Dia bukannya bagi ada ayak dalam span tu, okey? Faham ke dia? Tedek nampak. Bila dek-dek-dek dekat atas korektor tadi kan. Hampa boleh tengok bila dek-dek atas korektor ni. Hampa nampak mata bila. Lagi segak. Dia hilang jerawat-jerawat apa. Bila ni jerawat bila timbul-timbul ni adalah kan. Cuma dia hilang lah kalau merah tu. Ha, tapi kalau jerawat sebelah tadi kat pipi tadi ni. Tak ada dah. No. Ingat bisa-bisa. Kalau gelap-gelap tu pun korektor kan. Ha, tu dia tu. Kita dek dulu. Bila nak buat make up apa ni? Bila nak buat make up soft. So bila dah dek macam ni, Bella akan apa? Loose powder. Hana loose powder. Ah, Hana loose powder memang best. Okay, memang best. Hana loose powder bubur makeup dia. Oh kata apa? Okay. Dia memang elok. Okay, dia memang elok. Elok ni memang elok. Okay. Dia memang elok. Okay. Ambil kan. Ni hampa dek ni. Hampa dek buah mata. Hampa betul-betul dulu. Hampa ni bela buah sebelah dulu lah. Bila hampa try tengok kekuasaan. Kalau pakai Hana loose powder ni. Okay. Oh tu dia tu. Tu nampak tu. Oh elok. Dek elok lah. Dek selur-selur. Tak usah buat pala kalut. Haa dek tu. Tu dia. Okey, bila set dengan powder, kalau pakai foundation macam mana pun hangpa tolonglah set dengan powder. Bila pakai dengan powder dia eloklah ha. Orang kata apa? Makeup tu lagi nampak lawa, lagi nampak smooth elok. Ha, tu dia tu. Dek. Ha, tu dia Allah sigok noh. Baru dia gebu elok dia Tuhanku. Ha, analyze powder punya power. Ha, dengar juga orang panggil siapa dia. Kau ada orang tu. Hangpa panggil apa? Bella mesti tak nampak kemunculan Aizat. Hei nampak loh. Kan bila balas dah tadi. Oh, tak pernah tak lawa dia tengok. Lugu ni lawa kau. Terima kasih. Kembang kau ni. Okay. Hana loose powder memang best. Best gila weh. Memang tak tahu nak habak ke mana ke apa. Okay bubur set. Bubur okay. Untuk pakai loose powder tu. My Bella nak pesan. Tolong jangan orang kata apa. Macam. Ambil macam tu dek kasar-kasar sangat. Sebab takut keki ke apa saja. Sebab dia kena betul-betul dek-dek. Betul-betul blend. Betul-betul ni. Ha, ambil bawah-bawah mata tu kan. Bagi dia blur kan. Apa. Hampa punya apa. Line-line tu. Ha, ambil ni. Dek elok-elok. Bila dek tu dia mampak elok lah. Kat muka. Oh tu dia gebu lah. Allah. Oh bodoh. Bella, cik hai-hai kat saya kot. Hai Wati Umairo. Andai bintang tak lagi bersari. Okay. Hana loose powder. Oh my god, launya Hana loose powder sangat-sangat syok. Sangat-sangat syok tak tahu nak awak macam mana. Ha, ambil. Ha, dia ni. Okay, tu bubuh ni. Ha, ni dia bubuh ni ni. Hana loose powder tu. Ha, dia kena set betul-betul. Kalau orang tak nak make up segok ni, dia kena set. Baru 20 minit tu boleh sangat lu. Boleh sangat-sangat dah lu. Ha, bubuh set betul-betul. Set elok-elok. Ha, tu dia. Okey, dah bila kita set-set tu kan. So, bila nak shading. Mestilah Cuff. Palette Cuff lah. Shading dia macam ala-ala Hola Benefit. Love gila. Ha, okey. Nampak ni. Bila shading, bila letak tarik tu orang bawa. Ha, lagu ni. Oh tu. Makeup soft-soft spoken. Oh. Bella eyebrow apa yang best? Eyebrow gel Okaya best. Lagi apa lagi ya? Anastasia best. One Minute Miracle best. Lagi apa lagi? Tarte best. Cuma dari segi ketahanan, Okaya the best. Seriously. Okay. Sangat-sangat waterproof. Dia tahan. Okay. So at least sampai tengok hidung Bella pacak. Ah, hidung Bella pacak. Ah, tu dia tu. Shading tu. Shading tu ni. Tengok ni.
Cantiknya merah-merah ada lima. Ah, merah-merah ada lima. Kak Bella, apa function loose powder? Loose powder function dia untuk nampak makeup lagi smooth. Dia satu lagi, dia tahan lebih lama dekat muka ataupun makeup tu tahan lebih lama dengan adanya bubur loose powder. Tapi hati-hati, loose powder kena apply betul-betul. Dia tak boleh kalut-kalut. Orang kata apa? Bubur kot dal. Tu dia. Okay, dia berbeza dengan compact powder, lain pula. Loose powder, lain pula. Haa, tu dia. Ni dia, Bella pakai shading daripada Cuff. Memang lawa, memang sangat-sangat cantik. Haa, ala-ala Hoola Benefit. Okay, mana Hoola Benefit, tak tahu. Kalau Hoola Benefit, harga dia RM145. Kalau Cuff, RM99. Ada blusher, ada dengan eyeshadow, ada dengan shading, ada highlight. Hampa nak pilih kat mana? Kan? Tu dia tu. Okay, so hidung Bella, awak nampak sopan cakap ni. Hei, hang tak bawa masuk umi. Tadi dia tiga suku dah tadi ni. Okay, so bila dah orang kata Allah, Allah, Allah. Okay, kita ambil loose powder Hana sikit, terletak sikit. Tu dia gabuh ya. Kita letak tu lagi, nampak mancung sikit. Okay, so bila itu kita akan buat kening. Oh my god, pak kening, I love. So, apa sikat menek lagu ni, apa punya kenin. Kenin Bella memang macam ni. Kenin halui. Kenin orang kata apa, bentuk bentuk idaman dah. Kalau tak saya tengok kenin anak Bella, Alicia macam buat no. Tapi dok memang beranak-beranak dah betul dah. Kenin memang elok lah, alhamdulillah lah tu. Special. Okay. So, ambil ambil brush. Okay, this brush. Angle brush. Lepas tu, okay, kalau beli eyebrow daripada Okaya ni, dia dapat free dah dia punya brush tu. Tapi brush Bella, brush Okaya Bella ni tak tahu entah ke mana, hilang pergi mana. Hak tu merajuk pun apa tak tahu. Okay, so ini Bella pakai brush daripada Tak. Daripada Tak pula dah. Daripada Tak. Okay, so kita buat, okay. Kita zoom, okay. Tengok ah, tengok ah, tengok ah Bella buat kening. Okay, okay. So Bella ambil daripada sini. Tu dia tu. Eyebrow Okaya memang tahan sebab tu Bella love gila. Okay, tarik tu rumah-rumah macam ni. Risak gimmick. Kalau tak kat gambar on point ni, lighting lawa lagi kat di luar ni. Okay. Tu dia tu. Tarik tu lalu ni. Ikut balik bentuk tu. Ikut balik, ikut balik, ikut balik. Jangan orang kata apa. Jangan terang-terang sangat. Okay, kita just buat sosok macam tu. Video. Okey, dah berada atas Bella. Atas Bella tak ambil sampai depan pun. Sebab kalau Bella ambil sampai depan, dia nampak macam apa? Macam cincang tak gini. Ambil lagi tu. Tu dia. Kita buat lagi. Tu dia tu. Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Okey. Kalau untuk makeup, macam orang kata makeup ni, tolong jangan tebal sangat kenin tu. Jangan jangan ni nipis sangat. Lagu tu je. Bella tak suka tebal sangat, tak suka nipis sangat. Sedang-sedang sahaja. Bersedang-sedang sahaja. Okay. Okay. Awak kat Bella live siang? Loh, hampa orang live siang bertanya pula. Orang live malam bertanya awak malam sangat. Orang live petang, awak petang sangat. Saja nak live lah. Dah ada masa saja nak live lah. Dia tu. Okay, ambil brush. Lepas tu, hampa ni. Hampa sikat-sikat ni. Gabu-gabu-gabu sikat lagu ni. Dia tolak naik atas lagu tu. Tu dia. Barulah depan dia ada light. Belakang dia, dia nampak colour dia. Full lagu ni. Tu dia. Cantik. Hai Bella. Hai Bella. Comel lah hang ni. Terima kasih Natasha. Comel ke? Alhamdulillah. Hampa comel. Hak tengok ni semua serik-serik. Cantik-cantik lah. Ya Allah ya Tuhan ku. Okay. So kita bubuh concealer sikit. Tarik kita. Tarik. Concealer memang kena bubuh. Bella macam mana keluar pun, concealer memang Bella bubuh. Memang Bella bubuh. Sebab apa? Sebab Bella nak, bila kita bubuh concealer ni, kening kita dah nampak macam rapi sangat. Lawa. Tak salah bubuh lambat-lambat. Bubuh ala kadak orang kata kan. Orang Kedah panggil ala kadak. Ala kadak tu apa dia? Ala kadak tu dia macam
Bersedahan no. Ha. Selalu. Bella duk harap cermin jauh pada Bella duk tengok ni. Ha, tu dia boleh gitu. Ha, boleh gitu. Boleh dah nampak kening dia tu. Ha, shape elok ni. Ha. Berapa minit Bella lay? Baru tengah jam. Ha, boleh sangatlah ni. Siapa nak tunjuk satu-satu lagu ni ni. Ha, tu tu. Blend, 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 blend. Da-da-da-da. Ha, okay. Biar lagu tu dulu sah. Ha. Okay. Baik, Aizat ada lagi ke? Okay, so kita blend ni sah. Ambil beri kosong tu belanlah balik concealer tu. Ha ni belan lagu ni. Betul-betul ni abu halak kadang je. Yo baru nampak. Ha. Jangan nak bubur berlambuk kan nak pergi mana. Dulu Bella bubur berlambuk. Lepas tu Bella semakin hari orang kata apa. Semakin belajar daripada kesilapan sikit-sikit kan. Orang kata apa improve sikit-sikit kan. Okey lah tak ada apa. Okey. Tapi kalau nak berbanyak pun ikut suka lah. Tak siapa tak ada siapa marah. Kalau nak ikut cara Bella lah. Dulu memang Bella berlambuk. Tapi lo ni bila buat sikit-sikit pun dah lawa, dah better. Less is more. More is less. Less is more. Dia menyembuk air liur. Okay. So, Bella akan ambil ni, colour ni, colour shading tu. Sebab bila nak buat makeup soft je. Okay. Siapa yang ada palette ni, ha, boleh orang kata apa, boleh recreate balik. Senang. Okay, Bella ambil bubur satu angle mata ni. Angle mata pula dah. Crease mata ni. Ha ni. Apa membulat ni. Buat pi balik lagu ni je. Bella nak buat makeup soft punya. Makeup ni robo-robo juga. Kita tak boleh buat heavy-heavy kan. Kita tak heavy-heavy tu buat tengah malam. Rembang kan. Nantai orang nak lena tu orang buat. Tapi kalau untuk keluar siap-siap hari ni. Tak ada buat heavy-heavy lah. Kita buat makeup soft tapi segak macam berkejaya gitu. Okay. Hampa ambil. Okay, just bulat macam ni. Ambil top hujung mata ni. Hampa bulat lagu tu. Hampa gitu. Bella awak cakap macam duduk dalam kelambu. Idea lena juga ni. Tak boleh nak darah. Ayat ni dia bangun. Nak gini. Jenuh mak dia nak pergi kerja bayar. Ha, nampak ni. Ha, eyebrow ni warna coklat ke warna hitam. Dia warna dark brown. Ha, dia tak tak gelap, tak light sangat. Dia dark brown. Okay. So ambil ni. Ha, nampak tak? Nampak tak Bella? Bella dah. Apa orang tak? Dah blend. Nampak dia colour lagu ni. Ha, soft. Kita buat makeup natural. Okay. Bella tu bila ambil colour pink sat. Terang sikit je. Okay. Bella double je. Ha, Bella nak pergi nampak macam kemerahan sikit mata tu. Tu kemerahan lah. Sikit je. Siapa ada palette Cuff ni. Ha, boleh tengok. RM99 je dekat Cuff Cosmetic. Ha, Bella panggil palette Cuff. Okay, ha, buat macam tu. Lu senang lah. Haa, lagu tu. Haa. Bila kau takut termerah-merah. Pink sangat. Kita tak mau pink-pink sangat. Haa, kita nak macam coklat-coklat. Haa, tu dia tu. Haa, Bella boh lagu ni. Api balik. Haa, api balik lagu tu. Okay. Sayang Bella. Terima kasih, Ina. Raya Cina buka dak kedai? Buka. Mai. Maya. Buka. Kedai Raya Cina buka lah. You mai. Lay. Ha? Siapa mai dapat boleh mau. Okay. So, bila dah buh lagu tu. Okay. Bila ambil color shimmer ni. Yang ni kod dia Clarissa. Amboi nama kod dia. Bella bubur dekat eyelid ni. Tu dia. So senang. Ya Allah. Natural. So natural. And I love it. Ni bubur ni. You my lah. Ini Raya Cina. I buka lah. I tak tutup. Raya ID Fitri saja. I tutup ya. Mai. Bella pun ada nanti. Dekat ayah. Dekat ayah Cina pula dah. Dekat ayah ofis nanti. Sebab Bella makeup. Thank you Bella's makeup banyak. Thank you pada yang submit. Okay. So nampak tak Bella bubuh macam tu? Oh cantik kan. Okay dah bubuh lagu tu. Okay set. Bella nak pakai mascara. Mascara. Kita kepik set. Ada Allah kepik biji mata. Tu dia. Kepik lagu ni. Kepik lagu ni. Kita nak pakai mascara. Sambil tu. Makan dia. Dekat Bella's Beauty pun ada Cuff. Ada. Bismillahirrahmanirrahim. Jumpa makan lah. Vitamin supplement Bella. Aizat. Memang Aizat. Aizat. Abdul Razak. So kita nak pakai mascara. Okay mascara. Tu dia tu. Mascara daripada CPG
Cik Puan gorgeous. Apa tengok mascara dia. Fiber ni memang tak ada kut lah. Allahuakbar. Apa boleh tengok sendiri ya. Okay, before after pakai mascara dia. Memang lentik. Memang best. Sangat-sangat elok. Lepas tu dia tidak berketul-ketul. Dia panjang. And natural. Aduh, dia langut sekejap lah. Saya langut sikit. Langut sikit. Tu dia tu nak pakai bulu mata, nak pakai mascara. Allah. Dia tak nak buat makeup natural, soft natural je ni. Allah, itu tu dah bercinat. Okey. Aduh. Rambut bulu mata melentik eh. Tuhan nak pergi mana bulu mata mascara lagi ni. Huh, lawa gila. Tokok mampu. Kenapa kau elok? Huh, elok. Hampa tahu tak mascara CPG berapa? Look apa ni sister, look soft, natural. Hampa tahu tak mascara dia berapa kalau okey. Kalau tengok daripada segi packaging and packaging dia. Okey, lepas tu dia punya brush dia ada macam ni. Dia ada besar di bahagian atas, kecil di bahagian bawah. Okey, kalau tengok dari sini harga dia macam RM79.59, RM49. Okey, tapi sebenarnya RM29.09. RM29.09 dekat Cik Puan Gorgeous page dia. Bella pun nak masuk dekat Bella's Beauty sebab memang lawa. Lepas tu tidak menghitamkan mata. Ya Allah, eloknya. Okay, boleh tengok before after. Okay, so Bella nak pakai bulu mata bawah siap-siap. Apa tengok lah kan. Dia vitamin, ada vitamin C dan E. Yes, memang ada. Sebab kalau ni Bella kena pakai tommy dekat. Okay, sebab nak ni RM29.09. Ha, tu dia. Okey, bubuh sat. Bila buat makeup kat Chris baru-baru ni, pakai CPG punya mascara lah. Dia boleh buat doll, patutlah nama dia doll mascara sebab dia macam-macam function dia boleh buat. Memang elok. Ya Allah lawanya. Ui, fiber dia memang tak kedekut oh. Ui. Ya, dia memang terang lagu tu. Oh, melentik lagu tu. Okay. Mascara CPG. Mascara CPG bila pakai melentik habis. RM29.09. Apa nak cerita mana? Memang elok eh. Bila kata elok-elok lah. Apa pakai ni lagi bawah medal. Uish, memang panjang natural. Ni boleh buat video panjang tu. Panjangnya. Nak yang putih ambut dah. Mana? Haa, benda elok lah. Uish, apa tengok asal lah bila nak bubuh banyak-banyak sikit. Sebab dia tak berketul. Dia panjang. Lepas tu dia melebatkan. Haa, tu dia. Dia panjang melebatkan. Ya Allah, eloknya mascara dia. Dia punya kosmetik ni. Ai lawanya. Ish, memang ni elok weh, elok seriously. Set nah. Elok sungguhlah ni mascara tu elok panjang. Bella tak pakai bulu mata nah. Bella pakai mascara sahaja. Set nah bila pakai sebab dia murah je RM29.9 tu. Tak dapatkan pipi drug store pun takkan dapat harga ni. Dapat tapi brand lain lah. Cuma fiber dia tu tak standing ni lah. Patutlah ramai makeup artist pakai. Okay, ramai makeup artist pakai untuk makeup pengantin apa semua kan. Barbie doll ni. Ya Allah, elok ni. Weh, dia memang hampur sekali hampur bubuh tu dia lekat dah. Tu dia. Mascara bila beli dekat Cik Puan Gorgeous. Dia punya page dia Cik Puan Gorgeous. Ya Allah, terkejut aku. Waterproof kan mascara? Ya. Dia kalau dia nak buang senang je. Dia kena tunggu. Ayak kena macam dia kembang tu. Dia tarik satu-satu macam tu. Ha, dia tak menghitamkan bawah mata. Guarantee. Dijamin kalau berpeluh pun dia tak hitam eh.
Dijamin ya. Aduh, ya Allah lawanya. Halo. Mascara Cik Puan gorgeous. Cantiknya. Bila pakai blusher daripada Kauf juga. Sebab kita nak cat natural, kita ambil pink light lah, light pink. Oh, tu sebab tu bila kata orang perempuan minat lah makeup lagu ni. Okay. Okay, bubuh elok-elok. Okay, kita tak payah sapu gitu sebab takut siapa yang sapu macam tu sebab dia senang keki tau. Ha, just ambil dek-dek macam ni. Mascara apa? Cik Puan Gorgeous. Ha. Okay. Tak nak lighting dia ni sikit. Dia kacau sikit je. Macam mana nak beli mascara dia RM29.9 kupang je. Mascara apa? Cik Puan Gorgeous. Orang panggil mascara Cik CPG. Memang elok weh. Serik elok gila. Okay. Tunggu dia kering lah. Memang elok. Kalau nangis tak gugup nak. Kalau nangis, takat nangis sikit-sikit kena hujan kau tak ada masalah. Tapi kalau contoh reyah betul tenyih-tenyih tu, dia keluar lah. Nanti dia kembang fiber, dia keluar satu-satu-satu. Dia tak hitam legam tu duduk-duduk. Dia keluar satu-satu-satu. Murah bayang apa nak cari mana mascara lo ni zaman jimat dah. Lepas tu bila nak bubuh fiber clear ni set daripada Anastasia. Haa, tu dia weakening kan. Sebab kita buat makeup ni kat natural je. Oh, bul gitu. Yang tu senang ha. Senang apa ya. Hai Bella. Hai Najwa. Hai Siti Fauzia. Hai Hampa. Yang ni bila beli dekat Sephora. Okay. Tu dia tu kita buat hai, nak buat kening cacak-cacak sat. Okey. Okay. Cantiknya mascara dia sirih lawa-lawa. Okey. Okey, bila nak bagi macam mata Bella macam ada glit-glit sikit kan. Nah, bila nak bubuh yang Rose Tiara punya eyeshadow ni. Wah, dia nak kita nak bagi mana nampak mata kita nampak macam sparkle sikit. Ha, okey. Bubuh bedek-bedek nanya kan. Bila lawanya. So, taklah nampak terlalu macam matte sangat kan. Wah. Rose Tiara punya eyeshadow dia. Ah, lawanya. Fall in love. Fall in love. Oh, cantik. Seriously. Dia boleh juga dijadikan sebagai highlighter. Bilawi. Oh, ni dia. Rose Tiara punya glitter eyeshadow. Okay. Nampak kita ambil letak dekat atas mata sikit. Bella beli sebab Bella tengok macam best gila dia punya teaser dia tu. Oi. Wow, memang lawa, memang best. Ah! Oh, kan lawa lah makeup macam ni. Oh my god. Rose Tiara punya glitter eyeshadow. Okay, color dia pun color macam peachy-peachy, peach-peach sikit. Ha, dia macam peach-peach, dia macam color soft-soft. Memang orang perempuan memang suka color soft-soft lagu ni. Okay. Okay, set lah. Okay, Bella ambil letak kat sini. Set Amor. Muka macam makeup ala-ala isteri tak berdosa tiba weh. Ha, macam kau ambil tahu mana Aizat weh. Ha, nak melayan dengan mereka kau. Okay, letak. Okay, highlight ni bila nak abang. Highlight ni kalau untuk orang muka berjerawat tidak digalak pakai lah. Tidak digalakkan pakai sebab kalau pakai lagi nampak berjerawat. Ha, dia kena pakai. Kalau muka flawless pakai memang lawa gila lah. Okay. So kita nak pakai lipstick. Untuk hari ni bila pakai lipstick. Kut. Gege. Okay. Kut gege. Ha. Ha. Tak sabar untuk kat gamak dilok ni. Lighting on. Set. Okay. Ini kot gege. Ha, bibi Akbar Belas kot gege. Ni antara hot seller di Belas Beauty. Kot ni oh, banyak gila orang ambil. Weh lawanya. Sana.
Bella putih maka, pakai apa? Bella alhamdulillah lah. Bella nak kata putih tu taklah putih sampai melepok sangat, tapi sedap-sedap memandang lah kan. Okay, kalau Bella kalau nak putih-putih, kalau Bella macam keluar kan, Bella memang pakai spray Make War. Lepas tu Bella tak ada apa-apa supplement kecuali Bella makan Dian sahaja. Okay, Ilahi Ta'ala, Bella memang makan Dian sahaja. Okay, untuk Bella punya apa supplement Bella, Bella makan Dian. Alhamdulillah, Dian ni dia ada vitamin C, E, so dia membantu siapa yang kekurangan vitamin tu makan Dian. Okay, so Bella, Bella memang makan Dian sejak Bella pregnant Aidil. Perut Bella time tu 8 bulan. Ha, ni dia Bella makan Dian. Okay, so Dian ni juga dia macam apa orang tahu membantu yang siapa yang ada jerawat sedung gila-gila. So dia orang kata apa, dia merawat. Sebab Dian ni dia bukan makan-makan sebotol tu dan apa kesan dah. Dia mengambil masa sebab dia dia orang kata apa, sihat lah, sihat. Ha, dia untuk dalaman kita. Tu dia. Ha. Okay, so kita bubuh Subang sikit eh. Main nak bubuh Subang ni. Ha, Bella pakai lipstick pun cantik. Bella pakai lipstick gege. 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 Bibik Bella Bella skut gege. Gege tu apa orang Kedah dia panggil gege. Sebab apa orang panggil gege? Sebab Bella pakai Subang kalau merah juga. Oh, melecut. Kita kena pakai Subang kalau ni tu dia. Dah lah baju, dah lah tudung kalau ni pakai Subang kalau ni pula. Saya kot tak ada doh ke. Saya kot tak ada doh lah no. Oh, tu dia tu bubuh Subang tu. Ha. Kau rasa? Tu dia. Kita buang set. Ha, tu dia tu. Tu anak rambut belambok lah. Bercabang nak rambut. Ha, tu dia tu. Inner daripada Duchess by CPG. Favorite inner Bella. Tudung, tudung Bella beli kat mana? Tak tahu tudung ni. Eh, tek lalat kan? Apa ingat kan tek lalat Bella? Set nak? Tu dia tek lalat Bella. Tak tahu ni tu lah. Oh, gatai. Belum ni gatai. Belum ni dok. Betul lah. Shading pipi dah dok. Bella tak shading dah. Sebab kita nak keluar, kita nak buat makeup je simple je, tak ada shading dah. Bella yang paling utama, Bella hanya shading hidung je paling utama Bella. Kalau contoh kalau ada event pun Bella shading pipi. Letup Aizat, segak tak Aizat? Aizat ha, komen. Nampak segak tak weh? Bibik Bella anak M RM39 sahaja. Tu dia dah si. Dah ni dah tak sabar nak tekak gambar sekejap hangpa. Hangpa tengok lah nak segok ke dia.